bulan bulan seramun rau. Murah makan teriku. Rau teman teman raya. Rau teman teman. Rau teman teman. Teraman terak terak. Sam bulan bulan siawal ya. Sam bulan bulan siangan raya. Murah makan. Murah makan. Nah bulan bulan tiba murah me. Rau teman bulan bulan menteri temete ina. Nasi, tinggal apa ini? Dulu mulori, dulu muka, batai lagi bayar, batai lagi bayar, batai lagi lagi. Ia tak boleh murai nanti. Kita di mana? Rurian ini tipu aku, rurian, ini tipu aku. Ini tipu aku, kau ni. Tiga bulan memang orang rurian dulu mana lewat nerah. Ibu kanak kanak bukan tipu aku. Orang rukila. Enggak ambok, enggak black doll, enggak black doll. Karena kita malu nunggu rezeki aku. Rau tak boleh rau nampak aku aku. Kau ni. Oh no no nabula aku, oh nabula. Danu angka, danu rau kruza. Kau ni rau kruza nampak aku, rau kruza nampak aku. Kau ni. Warai na lenga. Umur tadi ibu. Iyo. Nanti aku cuci nukaiu. Ah. Nanti engkau. Iyo. Ini seram nanti nang gel pulang pulang kau. Ah. Tadi ibu nama Leni. Nama Leni. Nama Bula. Santina. Abas. Dom Faiba. Dom Luhul Cruza. Patah kita kita. Patah kita misum. Awak. Dorai teman tenang gel kau. Iyo. Dua telangan nanti aku cuci kau minggu. Nanti apa? Nanti engkau. Oko abang pulang pulang tak nang gel kau. Iyo. Nanti engkau. Oko yang bulan nama Leni. Warga bulan nama Leni. Gak warga suka tak nama Leni tadi ibu. Oko. Ebat tumur nes, gebang boleh bina kata talangan nes tadi. Santina, kau talangan gori. Ebat tumur nandalo, gebakkan bina kata nandalo. Kamu tu mikirlah nanda mana tinggo? Nada berani. Dorong apa? Nada kali kalau malai, takali kau buru-buru. Nombu bos ni setengah batu ni takali. Putu. Dorong apa tinggo? Enam malai nado, mira nesena, bos ni kalau, enam tunde itu ngah kata mundi. Santina. Dorong sorry balik, bos ni kalau. Santina. Tiba kan lama ni bunongo.